Setelah tamat sesebuah mesyuarat, Guru Setia akan menyediakan draft minit dan memasukkan semua keputusan atau tindakan ke dalam draft untuk diedar kepada ahli-ahli dan pengerusi. Email pemberitahuan akan dihantar kepada semua ahli dan juga pengerusi. Ahli-ahli dan pengerusi boleh mencapai draft minit tersebut dengan memilih jawatan kuasa, kemudian klik pada tab mesyuarat, pilih bilangan mesyuarat yang dikehendaki dan klik pada minit. Di sini, pengguna boleh meninggalkan komen sekiranya diperlukan. Klik pada butang simpan dan klik pada butang hantar komen ke Guru Setia. Guru Setia akan menerima email pemberitahuan dan juga akan diberitahu melalui sistem tentang komen yang ditinggalkan untuk diperbaiki dalam draft minit berkenaan.